putih tu. Jamal tak?
Tu ada kesan motor naik tu. Dah ada kesan motor dah. Oh, dia naik kat sini eh? Tolak tadi, naik yang melangkah. Kejap, kejap. Okay, 1, 2, 3. Ada kaki lu. Ya. Kau letak kaki belah kanan. Baik depan kau tak lepas. Red je dia. Aku ni nak tangkap sini tu nampak tu. Okay, start. Ali, rim ke sana. Ajak terus naik ke sana kita beli. Boleh? Naik atas ni? Boleh? Dia kalau nak naik tadi, dia lajak terus. Boleh nak ajak terus. Dia boleh pula nak berhenti. Sekejap. Sekejap. Sekejap, eh? Okey. Baik, kau naik, Wak? Wak dia naik ni? Tak ni, Wadin. Lepas. Lepas je. Lepas dia. Lepas. Okey. Lepas. Handle kembali kan. Okey, start. Saya tak benar lah. Tolak lah. Rimas sikit. Okey. Turun. Good. Okey. Okey.
Jap. Naik ah. Brake dengan gear lagi senang. Okey. Tak masuk pun gearnya. Tadi kau punya kau. Nak tombang ah. Ayo. Tunggu baik. Tarik kelas. Tak boleh lepas ya? Tak boleh. Babek sikit yang. Okey. Lepas. Alih belakang. Alih belakang alih. Belakang alih pergi. Bukan Zul. Tarik pergi. Okay, alright dah.